Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Murid-murid akan ditemani oleh saya, Cikgu Saripa, untuk belajar Bahasa Melayu. Pada hari ini, Cikgu akan berkongsi dengan murid-murid semua tentang kata adjektif. Kata adjektif dikenali sebagai kata sifat. Kata adjektif digunakan untuk menerangkan keadaan sesuatu benda hidup dan benda tidak hidup. Kata adjektif boleh ditambah dengan kata penguat seperti ter, se, amat, paling, sekali, sungguh, nian dan terlalu. Contoh, terlalu penat. Terlalu merupakan kata penguat dan penat merupakan kata adjektif. Kata adjektif juga boleh disertai dengan kata bantu seperti masih, belum, dapat dan sebagainya. Baiklah, seterusnya kita akan belajar jenis kata adjektif. Cikgu akan tunjukkan di sini iaitu terdapat 9 kata adjektif. Yang pertama ialah kata adjektif jarak. Yang kedua waktu. Yang ketiga warna. Yang keempat ukuran. Yang kelima sifat atau keadaan. Yang keenam perasaan. Yang ketujuh cara. Ke-8, bentuk dan yang ke-9, panca indera. Yang pertama, kita akan belajar kata adjektif bentuk. Contoh kata adjektif bentuk ialah bujur, bengkok, lepir, bundar, lurus dan lonjong. Di sini cikgu sertakan contoh ayat iaitu kayu itu sangat lurus. Lurus merupakan kata adjektif bentuk. Yang kedua ialah kata adjektif cara. Contoh kata adjektif cara ialah cermat, laju, lambat, selalu. Contoh ayat, Kamaria selalu datang ke rumah saya. Selalu merupakan kata adjektif cara. Seterusnya, kita akan teliti pula kata adjektif perasaan, iaitu yang berkaitan dengan perasaan kita. Contohnya, benci, rindu, gelisah, geram dan sebagainya. Contoh ayat, Cikgu Shidi amat kasih akan isterinya. Di dalam ayat ini, perkataan kasih merupakan kata adjektif perasaan. Murid-murid juga boleh menyenaraikan beberapa lagi contoh kata adjektif perasaan. Yang keempat ialah kata adjektif sifat atau keadaan. Contohnya ialah baik, cerdik, sombong, lemah dan sebagainya. Di sini juga cikgu sertakan contoh ayat yang menggunakan kata adjektif sifat. Contoh, sekiranya kita lemah dalam pelajaran, kita mestilah berusaha dengan gigih. Murid-murid cuba teliti perkataan lemah di dalam ayat itu merupakan kata adjektif sifat. Seterusnya, kita akan teliti pula kata adjektif ukuran. Contoh kata adjektif ukuran ialah besar, kecil, panjang dan pendek. Murid-murid juga boleh menyatakan beberapa lagi contoh kata adjektif ukuran. Antara contoh ayat yang cikgu sertakan di sini ialah komet itu kecil dan nipis. Kecil dan nipis di dalam ayat ini merupakan kata adjektif ukuran. Yang keenam ialah kata adjektif warna, iaitu untuk pelbagai jenis warna-warna yang terdapat ataupun yang murid-murid ketahui. Contohnya ialah warna kuning, hijau, biru, merah dan sebagainya lagi. Okey, di sini cikgu sertakan contoh iaitu adik memakai baju berwarna biru. Biru merupakan kata adjektif untuk warna. Kita lihat pula kata adjektif waktu. Contohnya ialah lampau, kini, lama dan sekarang. Murid-murid boleh meneliti contoh ayat yang telah cikgu sediakan ini, iaitu sekarang saya hendak ke kedai untuk membeli buku. Di dalam ayat ini, sekarang telah diwarnakan dengan warna merah, iaitu untuk menunjukkan kata adjektif waktu. Sekarang kita teliti pula kata adjektif jarak. Di sini cikgu sertakan contoh. Antaranya ialah jauh, dekat, hampir dan nyaris yang merupakan kata adjektif jarak.
Kata jentera ini juga boleh digunakan untuk menghasilkan ayat. Contohnya, rumahnya terletak jauh dari sekolah. Dalam ayat ini, jauh merupakan kata adjektif jarak. Murid-murid juga boleh menghasilkan sendiri ayat yang mengandungi kata adjektif jarak. Kata adjektif yang terakhir yang akan murid-murid pelajari pada hari ini ialah kata adjektif panca indera. Contohnya, cantik, wangi, manis, aman dan kasar. Contoh ayat yang cikgu sertakan di sini ialah Cikgu Nariza sangat cantik. Di dalam ayat ini, cantik merupakan kata adjektif panca indera. Semoga murid-murid dapat memahami tentang kata adjektif dan seterusnya dapat menghasilkan ayat menggunakan kata adjektif. Kita jumpa lagi. Bye.